Mana Wildan? One more time. Bangkai, mana Wildan? Bangkai jom. Bangkai sleep. Bangkai good night. Bye. Bye. Mana Wildan? One more time. Bangkai, mana Wildan? Bangkai jom. Bangkai sleep. Bangkai good night. Bye. Idan mau pergi mana? Beach. Eh, tadi bilang pergi mana? Balik kampung pergi mana? Kampung. Di mana? Mana? Atuk kusin house. Idan mau pergi atuk kusin house? Oh, okay lah. Bye-bye. Bye-bye atuk kusin dulu. Bye-bye atuk kusin. Bye. Bye. See you. See you. Bye. Bye siapa? Bye atuk pusing. Yeah.